orang hutan nyebrang, guys. Sitar balik, sitar balik. Nah. Buka balik. Mana balik? Buka balik. Mana dia? Itu bawah. Opok. Orang hutan, guys. Ih, kesiannya. Orang hutan, guys. Mus. Mus. Musa. Ih, besarnya. Wih. Benar orang hutan nih, guys. Buka, Pak. Nah, ambil pepaya. Orang hutan nih, guys, ambil pepaya. Pepaya di sini. Pintar dia ya. Mus, hati-hati, Mus. Andra.